Kata buat wadahnya. Alah, tumpang sikit je. Nanti dekat kampung kau, aku boleh close je, boleh piti. Ah, Umar, kau dah sampai mana dah? Kabel charger yang jenis micro punya ada tak? Kita nak jual ni murah-murah aja. Stylo is my middle name, deh. Eh, kau ni memang jenis manusia jalan tak pernah kiri kanan. Kabel charger? Muka come-come pun boleh kena paku tayar, ya? Ha, micro! Micro! Aku dah cakap orang tua berdaulat, kau dah kena tolak ni. Jangan kau cakap kau nak pergi sana balik. Tak nak, ha?